Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, salam semua. Selamat datang ke channel Cikgu Hafita. Teacher ialah aku moderator malam ini, iaitu Teacher Lu, dan bersama dengan rakan konti cikgu yang lain seperti Cikgu Wan Rohana. Hai Cikgu Wan Rohana. Okey, yang merupakan KP prinsip perakaunan. Manakala Cikgu Fairuza. Okey, hai Cikgu Fairuza. Merupakan KP perniagaan. Tak lupa juga Teacher Lu ialah KP muzik sekolah menengah. Malam ini kami bertiga menemani Cikgu Hasita dalam siri ulang kaji fizik yang ke-11. Okey, nanti teacher akan beritahu apa yang akan kita belajar pada malam ni, ya. Okey, sebelum kita memulakan kelas, lebih baik teacher nak ingatkan adik-adik di luar sana beberapa perkara yang penting. Teacher ingin mewakili Cikgu Hasita untuk mengucapkan terima kasih kerana ramai budak sudah menunggu Cikgu Hasita. Sebelum masuk pukul 9 dah menunggu, setia menunggu. Bagus. Tabiat yang bagus, sedia menunggu cikgu mulakan kelas. Okey, dan adakah anda sudah memiliki akaun email e-didik? Kalau belum, lebih baik pohonkan email e-didik sekarang juga. Dan anda seharusnya memohon juga dapat ID untuk junior sebab mulai minggu ini. Okey, pihak Pusat Tuition IU akan mengadakan satu siri peperiksaan, maksudnya ujian ringkas yang bersiri dan akan menguji kepintasan, kemahiran yang apa yang telah belajar dari cikgu masing-masing setiap subjek dan layak untuk menuduki test yang seterusnya sampai final test. Macam kat sekolah lah, sekarang musim cuti kita tetap belajar di Pusat Tuition IU. Okey. Cikgu Hasita, adakah saya laju sangat ke? Okey, ya? Teacher. No problem. Ya? Okey. Selain daripada itu, jangan lupa sebelum mula kelas, boleh tulis nama anda bersama dengan nombor ID anda. Okey, tulis di luangan sana. Gunakan luangan tersebut dengan perkara yang sopan. Tuliskan soalan sekiranya tak faham. Okey, lepas tu Cikgu Hasita akan cuba jawab. Okey. Dan sekiranya anda dijemput naik ke konti untuk berbincang dengan Cikgu Hasita, pastikan pasangkan kamera dan buka mic. Janganlah semalu. Hari ini, ceng-ceng-ceng, lepas kelas, kita akan mulakan siri test yang pertama. Jom, tanpa melenggangkan masa, teacher ingin mempersilakan penceramah hari ini. Okey, Cikgu Hasita juga mewakili Pusat Tuition IU bermula dari percuma selama-lamanya percuma. Jom kita belajar bersama dengan Cikgu Hasita. Dipersilakan Cikgu Hasita. Okey. Terima kasih Teacher Lu yang selalu saja ceria dan menceriakan suasana. Okey. Okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang, selamat malam cikgu ucapkan kepada semua pelajar-pelajar yang setia mengikuti kelas ulang kaji SPM fizik di Akademi YouTuber. Juga mungkin ada guru-guru yang mengikuti kita pada malam ini. Terima kasih. Begitu juga dengan para ibu bapa yang sentiasa memberi sokongan kepada anak-anak anda. Terutamanya dekat-dekat hujung, penghujung nak periksa ni, sokongan dari ibu bapa itu memang sangat-sangat penting. Okay, dan kita harap pelajar-pelajar yang cikgu kasihi akan sentiasa bersemangat dan bermotivasi tinggi untuk kita membuat persiapan yang akhir
supaya bila sampai hari peperiksaan nanti kita sudah cukup bersedia. Okey, jadi sebelum kita mulakan pada kelas malam ini, insyaAllah semoga majlis ini lebih diberkati, kita mulakan dengan bacaan doa belajar, dan yang bukan Muslim bolehlah berdoa mengikut kepercayaan masing-masing. Okay. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur alaina bin hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi pelajar-pelajar bolehlah memperkenalkan diri sambil-sambil itu di ruangan komen, di ruangan chat. Dan pada malam ini insyaAllah kita akan sambung perbincangan kita persediaan menuju SPM 2020, dan kita akan fokuskan kepada kertas 3 pada malam ini. Jadi cikgu akan kongsikan dua soalan pada malam ini. Kita akan fokus kepada kertas 3, iaitu bahagian B, okay, bahagian esei, soalan yang membawa 12 markah. Okay, bagaimana, sebagaimana yang anda tahu, ini adalah tahun yang terakhir kertas 3 ini diadakan secara bertulis, dan cikgu harap pelajar-pelajar sentiasa bersedia, dan semoga sesi ini sedikit sebanyak membantu menambahkan keyakinan kamu dalam menjawab peperiksaan kertas 3 nanti insyaAllah. Jadi tanpa membuang masa, cikgu kongsikan slide perbincangan cikgu pada malam ini. Okey. Sebelum itu, soalannya cikgu ada pinkan link soalan yang kita akan bincang pada malam ini di ruangan chat tadi. So kamu bolehlah muat turun dapatkan soalan tersebut. Dan sambil kita bincang, bolehlah kamu menuliskan jawapan di tempat kosong, ataupun kamu boleh fokuskan dulu pada perbincangan malam ini dan nanti kamu boleh cuba jawab semula. Itu pun salah satu cara juga yang boleh kita lakukan untuk menguji kefahaman kita tentang terhadap apa yang dibincangkan. Okey, jadi cikgu kongsikan slide cikgu. Okey, ini adalah Jom Bincang Siri 10 menuju SPM 2020. Okey, so kita tengok soalan yang pertama. Okey, bahagian B ini seperti yang anda maklum, ada dua soalan di mana anda perlu pilih salah satu daripada soalan 3 ataupun soalan 4. Tetapi tidaklah menjadi kesalahan sekiranya anda menjawab kedua-dua soalan. Okey, itu terpulang kepada anda. If you are confident to answer both, yes, no problem with that. Mungkin peluang untuk anda memperoleh markah yang baik adalah lebih lebih cerah. Okay, so this is an example of questions. Okay, question 3. This is actually a clone for Negeri Sembilan. Ini adalah clone soalan percubaan Negeri Sembilan. Konsep yang digunakan adalah sama. Okay, if you see, we have diagram 3.1 here and diagram 3.2. It show the position of image of a fish in a container filled with liquid P. Okay, 3.1 is filled with liquid P while 3.2 is filled with liquid Q. Kita ada dua bekas. Diagram 3.1 diisi oleh diisikan dengan liquid P, cecair P. Ini adalah kertas 3 kepada yang baru masuk saja. Malam ini kita bincang kertas 3 bahagian B, eksperimen soalan 3 dan 4, 12 markah. Okey. Diagram 3.2 kita isikan dengan cecair Q. Dan apa yang kamu boleh lihat adalah kedudukan image bagi seekor ikan di dalam sebuah bekas. Okay, dan diberi maklumat di sini, the density of liquid P is higher than liquid Q. This is a very important information you are given in this question. Ketumpatan bagi cecair P adalah lebih tinggi berbanding ketumpatan cecair Q.
So kita faham apakah fenomena yang terlibat dalam soalan ini. Okey, pelajar, boleh anda respon tak dekat ruangan chat? Apakah konsep yang kita guna pakai dalam soalan tiga ini? Can you please respond what concept we apply here? Okay, sambil itu Cikgu Ana mungkin boleh kongsikan link untuk ke konti. Mungkin ada pelajar yang bersemangat untuk sama-sama cuba membantu menjawab soalan di studio bersama-sama dengan kita pada malam ini. If you're ready with your camera and microphone, you can click on the StreamYard link. Okay, to StreamYard live feed from the studio. Boleh jawab soalan secara live dari studio. Boleh. Cuba-cuba adik semua. Kalau sudah dapat jawapan, terus tekan link StreamYard dan naik bincang. Okay, bagi tahu jawapan secara live. Nanti bila nak ulang siaran semula, akan tunjuk muka anda kat situ, bangganya. Saya malam ni tuition bersama teacher Hasnita secara live. Haras kata pembiasan cahaya. Betul tak Cikgu Hasnita? Okey, betul. Ada beberapa pelajar yang menjawab pembiasan cahaya. Reflection of light. Ya, reflection of light. Betul. So konsep yang kita pakai di sini adalah pembiasan cahaya, refraction of light. Dalam pembiasan. Okay, so kita pergi kepada muka surat seterusnya. So berdasarkan pernyataan dan pemerhatian, based on the information and observation, the first one you have to state the suitable inference. Kamu kena nyatakan apakah inference yang sesuai. Okey, so Cikgu Hasnita. Ya. Adik Haras sudah naik, sudah bersedia jawab. Adik Haras. Oh, Adik Haras ada. Okey. Sudah bersedia dah, bagus. Haras boleh jawab. Assalamualaikum Haras. Waalaikumsalam Cik. Okey, sihat ya malam ni? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okey, Haras boleh jawab soalan A. How to write the inference, the suitable inference for this observation. Apakah inference yang sesuai? Gambar tadi. Kita gunakan dua jenis liquid yang berbeza dan kedudukan image ikan adalah berbeza seperti yang kamu. Yang lain boleh respon di ruangan chat. Okay, what is sebelum tu kita go through dulu semua soalan ni. First dia tanya inference. Okay, satu markah. B, dia tanya hypothesis. What is the state one suitable hypothesis? Nyatakan satu hypothesis yang sesuai. Okay. Dan untuk soalan C, they give you a few list of apparatus tapi tak lengkap. Incomplete apparatus for you to run this experiment. Dia bagi kamu alat yang kamu boleh gunakan untuk menjalankan eksperimen ini. Okay. First, dia bagi tall beaker, bikar tinggi, pin. Okay, dia bagi dua saja sebagai panduan as your guidance. The rest you have to find on yourself. Apa alat yang sesuai kita gunakan untuk menjalankan eksperimen ini. Okay, kita tengok soalan dulu. Nanti kita balik kepada setiap. Dan yang ketiga adalah aim. You have to state the aim of the experiment. Apakah tujuan eksperimen? Then comes the variable. Seperti biasa, kena tuliskan ketiga-tiga variable. You must state all the three variables. Okay, then list of apparatus, senarai, radas dan bahan yang diperlukan. Then comes the arrangement of apparatus, susunan radas. Okay, dan yang kedua terakhir, the way you tabulate the data, bagaimana kamu menjadualkan data. And the last one, how you analyze your data, bagaimana kita menganalisis data. Okay, so itu adalah susunan. So bila kamu jawab, kamu mesti jawab berdasarkan turutan yang betul. Okay, supaya laporan kamu tu, eksperimen kamu nampak kemas dan teratur. Okay, so we go back to the first question. What is the suitable inference? Okay, kita ada dua orang pelajar di konti. Muhammad Zulkarnain. Ada dua orang. Okay, terima kasih. Sangat bersemangat. Thank you Zulkarnain. So siapa nak respon soalan A? Haras or Zulkarnain? Haras nak cuba jawab inference? Density dia berbeza sebab because the image of fish in diagram 3.2, the density of liquid P is higher than liquid Q because the image of fish in diagram 3.1 is higher. Bagaimana dengan Zulkarnain, boleh bantu tak Haras tuliskan inference yang sesuai?
Okay, how we write the inference? Zulkarnain, bagaimana kita nak tuliskan inference? Zulkarnain? Okay, so tak apa. Nanti kita balik kepada. Okay, cara nak tulis inference ni, dia ada format. Okay, Haras, for your information, we have a format to write the inference. And the format is MV affects RB. Okay, itu adalah format dia. MV mempengaruhi RB. So format dia kena tahu. So apakah MV dalam eksperimen ini and what is the RV? So our MV is density. Apa yang tak sama pada kedua-dua liquid is the density, ketumpatan. So apa yang dipengaruhi adalah kedudukan image ikan. So our inference is density affects, okay, the position of the image of a fish. Ataupun kamu nak tulis RV di depan pun boleh. RV is affected by MV. Itu adalah susunan ayat dia. Boleh juga. Okay. Kalau you tulis RV di depan, so dia akan jadi the position of image of the fish is affected by density. Kedudukan image ikan dipengaruhi oleh ketumpatan. Okay. So satu markah untuk inference. So the format is MV affects RV. Okay. Sekarang kita nak tengok hypothesis. Okay, hypothesis. Hypothesis pun dia ada format. Macam mana nak tulis? How to state the hypothesis? Okay, how to state the hypothesis? Okay. The greater the lower. Come again. The higher the position of image. Okay, kita lihat hypothesis ya. Okay, hypothesis ini apa yang akan of image. Okay, so hypothesis how the MV affects RV, bagaimana dia mempengaruhi. So kita boleh tuliskan seperti ini. Okay, semakin bertambah ketumpatan, okay, semakin berkurang dalam ketara. Okay, kalau kamu beza dua gambar tadi, 3.1 and 3.2. Okay, so semakin bertambah ketumpatan, semakin berkurang dalam ketara. Okay, kita ukur kedalaman daripada permukaan air. Ingat pelajar kena ingat. We measure the depth from the surface towards the point. Okay, so in English we can say density increases, apparent depth decreases. Okay, so this is the hypothesis. Density optical is an option. Without optical is acceptable. Yang dalam bracket itu, kalau kamu tak tulis, tak mengapa. Okay, mean kalau kamu tertinggal, it's okay, no problem. Your hypothesis is still accepted. Yang perlu ada itu density, ketumpatan, wajib tulis. So density increases, apparent depth decreases. Okay, jelas hypothesis kita di sini. Okay, then kita pergi pula kepada apparatus. Okay, sebelum itu kita tengok aim. Apa tujuan kita buat eksperimen ini? What is the aim of this experiment? Okay, yang lain boleh respon pada pada live chat. So what is the aim of conducting this experiment? Kita nak study apa? Kita nak kaji apa? Zulkarnain mungkin boleh respon the aim. Buka mic, onkan mic. To study how density affects apparent depth. Betul tak? Kena ayat lengkap ke Cikgu Hasnita untuk jawab bahagian untuk ini? Mengkaji. Okay, ini adalah. Yes, okay. So kita nak siasatkan di antara ketumpatan air dan dalam ketara ataupun kedalaman image. Okay, it is to investigate. The keyword is to investigate, to study the relationship between density of water, which is MV, and apparent depth. Ataupun you boleh kata juga depth of an image. So tujuan ini, aim ini, the format is to investigate the relationship between MV and RV. Kita nak siasat hubungan antara MV dan RV. Senang saja. So, inference, MV affect RV. Okay, dan hypothesis. When the MV
changes. So how the RV changes. Okay, and then for the aim, to investigate the relationship between MV and RV. Okay, so tiga markah dapat di sana. Okay, so kita pergi kepada soalan seterusnya. Now state all the three variables. Okay, apakah pemboleh ubah yang terlibat dalam experiment? All three variables. MV, RV, and CV. Okay, MV, RV, and CV. Okay. Teacher Lu boleh dengar saya ke? Boleh, boleh. Ha, nampak budak boleh. Okey, macam ada boleh malam ini eh. Okey, okay. Tak apa. Okey, so kita apa, kita teruskan. Okey, kita bincang. So what? Okey, so kita bincang, teruskan. So what is the MV? Apa kita punya manipulated variable here? So it is density of water. Okey, density of water. Ataupun kamu boleh tulis juga mass of salt. Kita punya MV adalah ketumpatan air. Okay. Ataupun kamu boleh tulis juga jisim garam. Kenapa tiba-tiba ada jisim garam pula di sini? Okay, nanti kita akan lihat. Okay. Sebenarnya sebab kita menggunakan air, so kita nak ubah ketumpatan air tersebut, so kita masukkan garam. Okay, pada kuantiti yang berlainan. So dengan itu kita akan ubah ketumpatan. We will change the density of the liquid. Kalau tidak, kita kena cari lima liquid yang berlainan ketumpatan. Which is very difficult. So sebab dalam eksperimen fizik, kita kena ulang empat kali dengan density yang berbeza. So susah kan kalau nak cari liquid of different density. So kita gunakan air yang sama, then we add salt into, then by that we change the density of the water. Itu. Baru faham. That's why MV ini kita boleh tulis juga mass of salt, jisim garam. Okay. So our RV sama tadilah, dalam ketara. Ataupun pelajar juga boleh tuliskan kedalaman image, depth of image. Tapi we are more prior on apparent depth, dalam ketara. Kemudian apa yang kita malarkan? What is the constant variable? Okay, constant variable. Constant variable is the real depth, kedalaman sebenar. Kalau kita lihat di awal tadi, 3.1 and 3.2, it contain the same volume of water, right? So kita gunakan dalam nyata ataupun kedalaman sebenar adalah kita punya CV, pemboleh ubah yang kita malarkan, constant variable. Okay, so untuk variable ini maka dia dua sahaja. Sedangkan variable ada tiga. So bagaimanakah kita diberi markah? MV and RV, they must come in pair. Dia mesti berpasangan. Kedua-dua mesti betul, kamu akan dapat satu markah. For MV, it must be pair. CV ini dia independent. Dia satu markah untuk CV, and MV and RV satu markah. Jika kedua-duanya betul, baru kamu akan dapat satu markah. So itu kena tahulah. Okay? Yelah. Cikgu Hasita, kalau budak tulis CV dengan MV, berapa markah boleh dapat? RV dia tak tulis. Maknanya dia dapat satu markah sajalah kalau CV itu betul. Gitu. Untuk adik-adik kena ingatlah. Kena, so ini kena alert. Jangan lupa pula. Walaupun MV dia betul, tapi MV dia tertinggal. So dia tak dapat markah, tak dapat satu markah untuk MV. Sebab it must come together, MV and RV. Okay, jelas ya adik-adik semua. Hari ni Cikgu Hasita ada bagi tips-tips untuk mendapat markah. Walaupun satu markah je, tapi penting untuk hantar skor. Mana tahu A plus kan, yang tu A minus A tu kan bahaya. Okay, jom kita teruskan lagi Cikgu Hasita. Betul, betul Teacher Lu. Kadang-kadang satu markah itu yang akan membezakan A plus dengan A, A minus. A minus dengan B plus. Okay, so kita lihat seterusnya. Apparatus and material. Satu markah saja.
Walaupun you kena buat satu list, tapi ini pun satu markah. So apa senarai, radas dan bahan for physics, we write together. Kita campurkan kedua-dua. Kita tak tulis secara berasingan. Okay, radas dan bahan kita tulis dalam sekali saja. In once. Dia tak seperti bio. Bio, kalau saya tak silap, you kena asingkan radas dengan bahan, material. But for physics, we write it come all together in one sekali. Okay. So apa apparatus yang kita gunakan? Okay, so dia bagi kamu toll beaker and pin. Kena tulis semula. Okay, you must write back the toll beaker and the pin. And then you must add in another apparatus which is missing. Dan yang cikgu gariskan itu, itu adalah yang wajib ditulis. Kalau tertinggal, mean tak ada markah di sini. Okay, so apa yang tertinggal wajib? Satu. Ya, kalau contohnya dia tertinggal meter rule. Dia tak tulis pembaris meter. Sedangkan meter rule ini adalah penting sebab penting. Kita nak ukur. Kita nak ukur kedalaman guna pembaris. So kalau dia missing that to write the meter rule, I'm afraid she or she will lost one mark then. Unless, dia ada unless. Unless nanti dalam diagram dia lukis meter rule, then yes, dia boleh dapat pula markah daripada sana. Okay. Oh. So kita perlukan toll beaker, pin, retort stand, water salt meter rule, triple beam balance ni nak kita nak ukur the mass of the salt. Okay, measuring cylinder, nak sukat air nak masuk berapa banyak dalam tu. So ini adalah apparatus dan material yang kamu, triple beam balance nak ukur quantity garam yang kamu nak masukkan. Okay, to measure the mass of salt we want to add in into the water to change its density. Okay, meter rule lah, meter rule. Selalu kita guna meter rule. Okay, haras. Okay, meter rule. Ada budak tanya, meter rule atau meter ruler? Haras lah tu dekat studio tu. Okay, meter, nama dia meter rule lah ataupun ruler saja. Kalau ruler, kita tak letak perkataan meter lah di depan dia. Okay, and then number four. Dia tanya, triple beam balance untuk apa, teacher dia tanya. Saya dah jawab. Saya dah jawab tadi, to measure the mass of salt we want to add in. Okay, now arrangement of apparatus. Okay, arrangement of apparatus, kamu kena lukis dan label. Lukis dan label, dia mesti functionable, mesti berfungsi. Okay, jangan lukis cantik tapi tak ada label. So kita panggil dia not functional. Sebab you tak tunjuk apa-apa kan. So tak dapat makan jugalah. Ya, dia takkan dapat lah. Takkan dapat satu makan. Okay, so, okay. Ingat pesanan Cikgu Hasita ya. Lukis dengan label dengan jelas. Okay, baru then, berfungsi. Dan label ini apa yang tak perlu, apa yang wajib ada, tak mean you cannot miss the label, the water, the pin. And the position of the observer's eye. Kita akan lihat daripada atas. Yang ini yang compulsory label. But to me better you label all. Apa yang kamu tulis dalam list of apparatus itu, sebaik-baiknya kamu labelkan kesemuanya. Okay, for safety. Untuk keselamatan. Okay, baik kamu label semua. Tak susah pun label ni. Okay. So ingat arrangement of apparatus, it must be functionable. Mestilah gambar raja yang berfungsi. Ada label. Then procedure. Okay, procedure ni selalu pelajar sangkut di sini. Procedure. Okay, procedure ni dia tiga markah. Tiga markah. So how we are going to run this experiment. Okay, macam mana kita nak jalankan eksperimen. Kamu kena tuliskanlah how to control the manipulated variable and how to measure the responding variable. Okay, so selalu kita, macam mana kita nak mulakan eksperimen, beaker itu kena ada air dululah. Okay, macam kita nak masak. Okay, first step, kena ada kuali, kena ada apa. So, eksperimen ini adalah refraction, pembiasan. So, kena ada air. So, we fill in 500 centimeter cube of water into a cylinder. Kita masukkan air sebanyak 500 centimeter. Kena mention berapa the volume yang kita guna. Okay, then comes in number two. Nombor dua, kita masukkan 20 gram garam ke dalam silinder. Kemudian kita kacau. So this is how you start your MV. MV mesti mula dengan satu nilai.
Okay, your MB kena ada, you start dengan berapa? Mesti mention, you must mention 20 gram of salt is added into the cylinder and then we stir. Kemudian kita masukkan pin O. Pin O ini will act as our object. Okay, kita masuk ke pin, so dia akan turun ke dasar. We put the pin inside the beaker so it will place at the bottom. Dia akan berada di dasar beaker. Okay, then what's come next? Okay, sekarang kita nak ukur di mana kedudukan image. So how we measure? So the position of pin I, tadi dalam gambar if you notice kita guna dua pin. Pin O as the object, kita masuk dalam beaker. And then another one pin I kita gantung di luar. Dia sebagai scale menunjukkan di mana kedudukan image yang kamu akan lihat daripada atas. Okay, so pin I ini is adjusted until parallel to the position of image of pin seen from above the cylinder. Kita laraskan kedudukan pin I sehinggalah dia selari dengan kedudukan image yang kita lihat daripada atas silinder. And then from there, we measure the apparent depth using meter rule. Yang ini you kena mention. Kamu ukur guna apa? Okay, so kita ukur RV. Our RV is apparent depth. We measure using meter rule. Okay, meter rule. Okay, kemudian akhir sekali mestilah repetition. Okay, so nak tanya step dia, nak tulis prosedur ini senang saja. First, how you begin? You start with one value MV. Kena mula dengan satu nilai MV. Second, macam mana kamu ukur? How you measure the responding variable? Yang ketiga, repetition. Kena ada ulangan. Repeat for how many times? 4 kali. Mesti repeat 4 kali dengan nilai MV yang berbeza. Okay, so the last step is repetition. Okay, repetition. You must mention, you repeat with what mass? 40 gram, 60 gram, 80 gram, 100 gram. Kena mention, kena eksperimen diulang menggunakan jisim garam yang berbeza 40 gram, 60, 80, 100. Kalau you kata repeat with a different mass, macam tu saja. So you tak dapatlah makan yang berbeza. Okay. So we must state it. Okay, we must state it. Berapa? Cikgu Hasita, perlu berapa ayat untuk yang prosedur ini? Prosedur ini sebenarnya dia bergantung kepada eksperimen. Tapi kadang selalunya kadang-kadang dalam 3 atau 4 nombor sajalah. Kita tak adalah sampai, tak pernah ada sampai dia kena tulis sampai 6, 7, 8 step. Tak ada. Selalunya 3 atau 4. Kita ikut markah dia. Kita ikut markah yang kalau 4 kita 4 step begitu eh. Oh no, yang ini markah dia memang 3 saja untuk prosedur. The marks is fixed at 3. So the first mark itu is how you control your MV. Second mark, how you read your RV. The third mark, how you do repetition. You repeat with different value. The four different value of MV. Itu cara you dapat the markah. Okay. When Swensi dia tanya, teacher, if no diagram, only write procedure, how many marks can get? Rugilah so kan tak. So you will lose mark for the diagram. Diagram itu ada satu markah. So, okay, lupa Swensi. Swensi ingat jangan lupa diagram tu lukis dia. Dapat satu markah. Betul. Walaupun prosedur kamu cantik, you dapat 3 markah untuk prosedur but you didn't draw the diagram. So you still lose 1 mark for the diagram sebab dia adalah markah yang berbeza, diagram and prosedur. Okay. So kena ingatlah. Okay. Ada pula yang ada tips. Dia kata tips nak score, nak dapat ni bagaimana nak jawab. Saya dah bagi tadi dia punya 3 tips. Okay, maka yang pertama, how you control your MV. Kena mula dengan satu nilai. Second, how you measure your RV. Kamu ukur RV menggunakan apa. Okay, and then the third mark, repetition. Kena repeat with 4 different values of MV. Okay, dan kita pergi yang ke-6, tabulation of data. Tabulation of data mean you must present your data in a table. Kamu kena tunjukkan data dalam jadual. Okay, dalam
jadual. Dan jadual dia simple saja, MVRB, that's all. So MV tadi, satu lagi, sini ada satu tips dekat sini. Kamu punya jadual, kamu tak perlu tulis ayat penuh. So you just use the symbol. M itu is for mass. Okay, mass of salt. Unit dia G. Dan D itu is the apparent depth. Kita punya RB. The unit is cm. Tapi syarat dia, simbol ini kamu kena tulis semasa kamu tuliskan your variable. Kena wakilkan dia di sana. Then only this one will be acceptable. Okay, so you kena contohnya tulis dalam rest tadi your variable. So MV kamu tulis mass of salt. So you wakilkan dia dengan satu simbol M. Okay, begitu juga dengan RB. Apparent depth, wakilkan dia dengan satu simbol D. Kemudian di sini you akan jimat masa, tak perlu tulis panjang-panjang dah. You just write the symbol together with the unit, dengan unit dia sekali. And then kolom untuk MV perlu isi, must be stated, must be filled up 20, 40, 60, 80, 100. Yang RB we leave it blank, kita biar dia kosong. Okay, so ini MV mesti tulis, you must stated the value for MV. Ini kalau you tak tulis, tak adalah, tak ada markah. Ataupun kamu tulis 4 nilai saja. Okay, MV ni dia sekurang-kurangnya kena ada 5 reading minimum. 5 reading minimum. That's why tadi kita perlu repeat 4 kali. Okay, so minimum 5 readings. Kalau you tunjuk 4 reading saja, I'm afraid you will lose 1 mark here. So kena ingat ni, kena hati-hati. Then the last one, how we analyze our data. Okay, in physics, we do analysis of data through graph. Menggunakan graph. So graph dia macam mana? Okay, graph dia, you just tulis seperti ini. Graph of D against M is plotted. Kita plot graph RV against MV. RV itu is on the y-axis. Pada paksi y, RV. And MV must be at the x-axis. MV dia berada pada paksi x. Sama ada kamu tulis seperti ini, plotkan graf D melawan M. Ataupun you sketch. Just sketch, not draw. Kamu sketch seperti ini. You show y-axis D. Apparent depth, RV, responding variable. Unit dia cm. Okay, and then on the x-axis is the mass. Jisim garam, M. The symbol is M and the unit is G. Macam tu saja. Okay, how we do analysis of data. So dapatlah 12 markah untuk soalan 3. Okay. Begitu rupanya. Harap-harap adik semua dapat dengar pesanan Cikgu Hasnita yang asyik ulang-ulang tu. Yang perlu diingatkan tu sampai kertas ketiga jawab dulu. Okay. Cikgu Hasita, apa kata disitu. Kita rehat sekejap? Boleh. Okay. Okay. Adik, kita rehat sekejap ya. Biar Cikgu Hasita rehat sekejap. Alah, apa ni? PKPB lagi. SPM pula ditangguhkan. Jenuhlah nak bayar yuran tuition. Pernah dengar tentang tuition percuma? Kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online secara percuma kepada anda semua. Ada prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, STPM juga untuk matrikulasi. Percuma je. Jom layari laman sesawang www.academyyoutuber.com. Jom kita teruskan Cikgu Hasnita. Okey, tentunya tak sabar-sabar nak pergi soalan yang kedua ni kan. Okey, Teacher Lu. Okey, macam yang Cikgu bagi tahu tadi, soalan yang pertama tadi tu dia adalah clone soalan percubaan Negeri Sembilan pada tahun ini. Cuma kalau kamu lihat pada soalan Negeri Sembilan tu, dia bagi diagram yang berbeza. Soalan Negeri Sembilan tu, dia bagi diagram yang pertama, dia bagi medium dia adalah kaca.
Okay. Dan diagram yang kedua itu medium dia adalah perspex. Dia give you, tapi konsep dia sama, berbeza ketumpatan. Berbeza ketumpatan. Dan yang soalan cikgu bincang tadi, dia bagi you liquid, okay, same medium tapi different liquid. Liquid P, liquid Q. Maksudnya density dia adalah tak sama. Itulah dalam kertas tiga ini, dia boleh bagi kamu bahan rangsangan yang berbeza. Gambar dia tu mungkin akan berbeza-beza, tapi still the same concept apply there. Refraction, where density affect depth of image. Dan ketumpatan mempengaruhi dalam ketara. Okay. So, kita pergi pula. Okay, soalan yang kedua. Okay, soalan kedua ni. Soalan cikgu tulis soalan nombor 4 lah, sebab section B ini dia 3 dan 4. Soalan 3 dan 4. Okay, dan selalunya kalau dalam SPM, 3 dan 4 ini, one is from form 4. One is from form 5. So, trend dia, memang pattern dia macam tu. So, pelajar pilih lah. Dia confident nak jawab yang form 4 ataupun form 5. Kalau confident jawab, jawab kedua-duanya. Tak confident, jangan tak jawab. Jawab salah satu juga. Tak boleh tinggal lah. Kalau you tinggal, memang you will lost 12 marks. Automatically, you akan hilang. Okay. Soalan 4 ini pula adalah soalan klon percubaan negeri Terengganu. Okay, mungkin ada yang dah cuba soalan ini. Okay. Dan apa konsep yang kita pakai di sini? Kalau tadi adalah refraction, chapter 5, light. Yang ini adalah chapter 3, electromagnetism. Chapter 3 in form 5. Bab yang ketiga, tingkatan 5 KBSM, electromagnet. So apa yang kita ada di sini? 4.1, 4.2. What happened to the hair of the girl? Teacher Lu, apa yang Teacher Lu boleh lihat? Macam Teacher Lu lepas basuh rambut kan? Ada kipas begitu kan? So apa perbezaan kedua gambar ni? Kita kena tengok apa, ini adalah bahan, this is the stimulus. Diagram tu sebenarnya is the stimulus. Okay, dan kita tengok pada penyataan di atas. Dia kata diagram 4.1, the dial is set to minimum current. What is that? And then 4.2, the dial is set to the maximum current. Maknanya ni kita buka nombor 1 lah ni, 4.1. Yang ni kita buka nombor 5. So the fan rotate faster. Habis semua rambut tebal. Pas rambut nanti. Okay. So dia punya format is the same. A itu inference. B dia minta you take the hypothesis. And C they give you the apparatus and material. Okay, dia bagi di sini. Yang ni dia bagi banyak sikit. Sebab eksperimen ini apparatus dia agak banyak. So they give you DC power supply, bekalan kuasa 80 arus terus. They give you magnetic magnet, U-shape, iron yoke. Kadang-kadang dia tulis C-shape, U-shape. Sebenarnya dia sama. Okay, C-shape, U-shape, the same magnet. Bare copper wire, sliding conductor and others. Okay, dia bagi you bekalan kuasa, arus terus, magnet kekal, magnet berbentuk U, dawai kuprum tak tertebat, konduktor boleh gelongsor dan lain-lain. Macam mana you nak rangkakan eksperimen. Okay. So, and then ini aim, variable macam yang tadilah, apparatus dan susunan radas. Okay. Cikgu Hasita, ada persoalan dari Esmeralda ni. Teacher, kalau yang prosedur dalam English, bolehkah tulis tindakan dia dulu? Contoh macam add salt into the dot. Dia nak tanya ni. Okay, dalam fizik ni tak kisah sebenarnya you nak guna ayat pasif ke, ayat aktif ke. Macam dalam bahasa Melayu kan kita Ahmad membeli 3 biji bola. Atau 3 biji bola dibeli oleh Ahmad. Mana-mana pun boleh sebenarnya. Dia aktif pasif. Okay, tak kisah you tulis macam mana. Okay, so jelas kan situ. So, mana yang kamu selesa, mana yang kamu biasa tulis, kamu tulis seperti itu. So, dia both way, aktif atau pasif, kedua-dua pun boleh. Okay, then kita pergi teruskan lagi. Okay, sekarang kita tengok apa inference untuk soalan ini. Cepat sangat pula saya keluarkan jawapan. So, what is the suitable inference?
Okay. So tadi kita lihat dia bagi key di sana. Minimum current. Satu lagi maximum current. So itu adalah MV. Manipulated variable. Apa yang kita ubah? So current affect force acting on the conductor. You tengok a fan itu dia punya rotation akan berbeza. Bila you supply different amount of current. Bila current itu maximum, rotation of the fan is faster. Dia pusing dengan lebih laju. So kita tuliskan arus mempengaruhi daya yang bertindak ke atas conductor. The current affects force acting on a conductor. Okay. Kemudian hypothesis. Okay, hypothesis. Ada yang nak cuba tak jawab hypothesis? Ada siapa nak boleh tulis kat ruangan kat sana? Yang kat StreamYard, Haras atau Zulkarnain boleh jawab? Haras atau Zulkarnain. Ha, nak cuba tak hypothesis untuk soalan ini? Kat ruangan pun boleh tulis jawapan. Nanti Cikgu Ana akan naikkan your jawapan. Siapa kat luar konti sana boleh tuliskan jawapan kat ruang chat. Tadi cikgu dah bagi format dia. Kita guna apa? Okay. Cuba Haras. Kalau salah tak mengapa kita betulkan. Force increases. Okay, very good. Betul. Okay, sana pun ada Shanyan. Current increase, force increases. Okay, betul lah. So, betul lah jawapan dia. Kita lihat. Okay, electric current increases. Then sini, distance of conductor move increases. Okay, satu lagi cikgu nak jelaskan di sini. Okay, untuk hypothesis ini, how we show the force, bagaimana kita tunjukkan force itu adalah melalui distance. Berapa jauh conductor itu bergerak. Okay, distance of conductor move increases. Okay, semakin bertambah arus elektrik, semakin bertambah jarak conductor bergerak. Bila dia bergerak jauh, maknanya force dia tinggilah. Okay, dia punya daya itu adalah tinggi. Daya yang bertindak ke atas conductor adalah tinggi. Okay, now we came to the aim. Apa tujuan eksperimen ini? Okay, what is the aim? Aim dia apa? Kita nak kaji apa? To investigate relationship between electric current and distance of conductor move. Kita nak siasat apa hubungan di antara. Salah pula bawah ni cikgu. Ini yang tadi ni. Ini yang tadi. Saya dah silap copy dah ni. Okay. So apa yang bawah lah ni tak betul eh. Konsentrik ke tidak? Atau budak tersebut je. Bawah ni dah salah. Ni soalan nombor tiga tadi. So dia sepatutnya untuk menyiasat hubungan di antara arus elektrik dan jarak pergerakan konduktor. So cikgu minta maaf lah. Bawah ni ada kesilapan sedikit. Okay. Satu lagi cikgu nak ingatkan, bermula daripada hipotesis sampailah ke belakang tu, kita mesti rujuk pada eksperimen yang kita buat di dalam makmal. Laboratory experiment. Started from the hypothesis. Sampailah ke analysis of data. Okay, then apakah variable? So what is the variable here? Sama juga. Kena tuliskan ketiga-tiga variable. Tak kisahlah you nak tulis CV di atas ke kedudukan dia tu, kita tak kisah. Yang penting all three must be included. Tapi kebiasaannya kita tulis MV dululah. Okay. Then follow by RV. Then the last one we write the CV. Okay. Apakah MV? Arus. Arus elektrik. So cikgu simbolkan dia dengan satu simbol. Cikgu wakilkan dia dengan satu simbol. So dalam jadual nanti cikgu perlu tulis simbol sahaja. Cikgu tak perlu tulis perkataan yang penuh. Then our RV, jarak conductor, tersisa displacement of conductor. Okay, dan kita punya CV is the mass of conductor. Apa yang kita tetapkan, jisim conductor, panjang conductor. Mungkin eksperimen ini tak berapa familiar, tapi tahun ini agak-agak popular jugalah. So pelajar mungkin boleh take note, baca lebih sikit untuk eksperimen ini. Okay, so kita tengok list of apparatus. Ini adalah
list yang diberi. Okay, bare copper wire itu, rod cuprum nipis itu dia sebenarnya sebagai conductor. Nanti dia yang akan menunjukkan pergerakan. Okay, then kita ada DC power supply, magnet bar, kita ada C-shape, iron yoke, connecting wire, ada switch, rheostat, ammeter, sliding conductor and meter rule. So apparatus dia agak banyak. Okay, agak banyak di sini. Kena ada switch, kena ada ammeter, kena ada pembaris, satu lagi meter rule. Kita nak ukur berapa jauh dia gerak. So the meter rule must be included. Okay, Chong Kuan baru masuk, lambat, tak apa. Thank you for joining us. Okay, mungkin ada yang cannot imagine how is the experiment look like. Mungkin dia tak pernah baca eksperimen ini. So this is how we arrange the apparatus. Okay, ini adalah C shape. Kalau you letak dia terbalik, dia jadi U shape. Itu beza dia. So dia is the same thing. C shape, U shape. So kita letak sini our track and the conductor is placed di sini melintang. So dia magnet ini dua lah opposite polarity. Okay, then this is the circuit connected to a dry cell. We place the ammeter there and there is a switch. Rheostat ini kita untuk adjust the current. Later on kita jalankan sebab MV is current, right? Dia punya MV adalah arus. So bagaimana kita ubah arus dengan mengubah rheostat kita ini yang sliding. Sliding rheostat. Kita boleh adjust kita punya rheostat di sana. So dia akan ubah nilai arus yang mengalir. Okay. So dia mesti functionable. Functionable arrangement. Kena ada label. Jangan lukis saja tapi you tak tunjuk itu apa. Ataupun tiba-tiba kamu tak lukis dry cell. Tertinggal. Panik. Lupa nak lukis dry cell. Agak-agak boleh berfungsi tak tanpa dry cell? Tak boleh kot. Boleh tak kot? Tak boleh. Maksud dia, dia tak berfungsi. When you miss the dry cell, so dia tak, dia jadilah tak berfungsi. Sebab itu semua must be included and then label as well. Kena label as well. Okay. Kemudian procedure. Okay, procedure dia macam tadi. First, how you begin. You start with the MV, satu nilai. And then how you record your RV. Bagaimana kamu catat bacaan responding variable. Guna apa? Kemudian bagaimana kamu ulang, how you repeat with four different value of current. Itu kalau itu step dia, kalau nak ingatlah tiga markah. Okay, so kita tengok, okay, kita susunkan, susun radar seperti dalam radar. Kita hidupkan, laraskan arus supaya bacaan emitter adalah satu. So we adjust the rheostat, kita mula dengan bacaan satu ampere. We begin the experiment with current of one ampere. Ini kena tulis. Okay, then what you do next? Okay, apa yang kamu buat selepas itu? Okay, kita dia agak panjang sikit lah prosedur dia ni. Switch is open. Open mean dia sambung lah. Okay, switch is open mean kita tutup. Lepas kita dapat satu ampere, then kita tutup switch. Kemudian we place the conductor in between the magnet. And then we on it again. Kita hidupkan switch semula dan kita akan lihat conductor tu akan mula bergerak. Bila arus mula mengalir, maksudnya ada daya yang terhasil. So conductor itu akan mula bergerak. Ini sebenarnya adalah Fleming left hand rule. Konsep yang kita pakai di sini. Peraturan tangan kiri Fleming. Bila kita letakkan satu konduktor di antara medan magnet dan kita alirkan arus, so ada daya yang akan dihasilkan. There will be force produced acting when we place a conductor in between magnetic field where current flows through it. So ada daya yang akan dihasilkan. So daya inilah yang akan menggerakkan konduktor tersebut. The more current you supply mean more force produced, so more further the conductor move. It will move at the further distance. Dia akan gerak dengan lebih jauh. So kita nak ukur displacement dia dengan apa? Menggunakan meter rule. Kita lihat dia bergerak.
Current 1 ampere dia bergerak sejauh ini. Then 2 ampere dia bergerak sejauh ini. 5 ampere dia gerak. So kita ukur using meter rule menggunakan pembaris. Okay, then the last step, repetition. Kita ulang. Ulang, ingat kena mention. Empat nilai yang berbeza tu kena maklum. We repeat with 2, 3, 4. Ini sebenarnya dia tak tetapkan berapa terpulang you nak repeat dengan 3, 4, 5. Tapi selalunya kita yang berturut lah, yang pola, yang berpola. So nanti data kita lah. Okay, kita gunakan pola. 2, 3, 4 dan 5. Sebenarnya you boleh letak apa-apa asalkan empat nilai yang berbeza. Okay, eksperimen diulang menggunakan arus 2, 3, 4 dan 5 ampere. Then sama juga yang tadi. Okay, tengok table saya begitu simple. Very simple. Sebab tadi MV cikgu dah wakilkan dengan simbol semasa saya tulis dia di bahagian variable. So I, MV mesti selalunya kita tulis MV di sebelah kiri on the left side of the table. WI, unit dia ampere. Okay, ampere, current, unit dia ampere. So kita tuliskan semua. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau ada 0.0, tulislah 1.0, 2.0, 3.0. So kita panggil kita punya data ini consistent. Okay. Jangan atas ni 1.0, tiba-tiba di bawah ini 2, then ini 3.00. Tak cantik kan? Itu kita panggil inconsistent. So dalam fizik ni, bila nampak kita record lah data, dia kena consistent. We call it as consistency. Then this one, leave it blank. Biarkan dia kosong. RV, tak perlu isi apa-apa nilai. Okay, and the last one, analysis of data. Macam tadi jugalah. Sama ada kamu tulis, plotkan graf RV melawan MV. Itu dia punya format. Maksudnya, plotkan graf daya melawan arus. Daya maksudnya dia punya sesaran lah berapa jauh. So graph of S against I is plotted. Or plot a graph of S against I. Ini pun tak kisahlah ayat dia active passive, kita tak kisah. Okay, yang penting apa melawan apa. Y against X. RV against MV. Ataupun kamu lebih suka show the sketching. Tunjukkan sketching. So on the y-axis is the responding variable S, which is in unit of cm. And on the y-axis is the manipulated variable MV, the current in a unit of ampere. Okay, ada soalan ada tak? Ada seorang budak tanya, need to write precaution or not? Precaution. Section kalau B soalan tak tanya. Section B tak ada precaution, tak perlu. Precaution, conclusion semua tak perlu. So section jawab B berdasarkan soalan sajalah kan. Berdasarkan 7 tadi itu saja, daripada A, B, C1 sampai C7 itu saja. Kalau you tulis precaution pun tak ada markah untuk precaution. So you just waste you. Tak perlu buang masa tuliskan precaution ataupun kesimpulan, discussion semua tak perlu. Dia berakhir di sini saja, analysis of data. Cikgu Hasita, masa tinggal 1 minit. Macam Cikgu Hasita ada banyak idea kan? Ada siri yang seperti ini ke minggu depan? InsyaAllah ya, Teacher Lu, saya akan cuba cari slot untuk kita bincangkan lebih banyak soalan. So adik-adik, pastikan sudah subscribe channel Cikgu Hasita tau. So sekiranya Cikgu Hasita ada video-video tips-tips yang terkini upload kat sana, anda merupakan orang pertama dapat info tersebut. Jangan terlepas ya. Okay, begitu juga bukan setakat Cikgu Hasita. Boleh pergi ke channel Cikgu Fairuza. Boleh pergi ke channel Cikgu Ana. Sekiranya stres belajar, pergilah channel Teacher Lu dengan music. Okay, bagi sokongan kepada cikgu-cikgu di pusat tuition IU ini. Melupakan inisiatif Kelab Guru Malaysia dan E-Didik Malaysia. Dan nampak tak Cikgu Hasita sudah tunjukkan pencarian ikon E-Didik Junior Fizik.
bermula 24 Januari until 28 Februari. Okey, cepat-cepat pohon email e-didik dan dapatkan ID e-didik, e-didik junior. Okey, Cikgu Hasita boleh bagi set soalan tu budak jawab ke? Okey. Cikgu Hasita akan bagi tahu ke anda semua. Pasang telinga, teacher pass kat Cikgu Hasita. Cikgu. Okay, sebelum tu saya respon dulu ada seorang pelajar kita di sini, YouTube, a YouTube user, dia kata, cikgu satu kata-kata semangat untuk study fizik. Okay, mungkin dia ni tak, saya tak tahu dia calon SPM ke atau calon form 4 ke. Kalau kamu pergi tag channel cikgu, ada satu tagline saya letakkan di sana. Bolehlah search Cikgu Hasnita, cari saya di YouTube. Okay, cikgu letak di sana, belajar demi ilmu fizik. Hatiku. Senang saja, simple saja. So kita belajarlah demi ilmu. Okay? Yeah. And love the subject. Sebab fizik itu sebenarnya sangat dekat dengan kita. Saya dah terangkan hari itu dalam kelas saya yang pertama KSSM 24 Januari hari itu. Segala yang kamu lihat setiap hari, yang kamu dengar, even though yang kamu buat, semuanya ada physics explanation behind it. Semuanya boleh dijelaskan dengan fizik. Sebab itu sebenarnya fizik ni sangat dekat dengan kita. So jadi yang dapat belajar fizik ni, kamu kena ambil peluang itu dan belajar dengan bersungguh-sungguh. Jangan sia-siakan peluang yang Allah bagi ke belajar. Tak kisahlah subjek apa pun sebenarnya, Teacher Lu. Semuanya ada kelebihan masing-masing. Kita belajar untuk ilmu itu sendiri. Jangan belajar untuk A. You belajar untuk A. Kadang-kadang you hafal saja for the A. Tapi ilmu lupa, itu you tak dapat. You lupa. Apa SPM semua lupa. Sebab you aim A saja. Short term saja. Kita aim ilmu ni untuk sepanjang hayat. Kita boleh apply dalam kehidupan kita nanti. Okay. Cikgu nak respon sedikit. Icon EDD Union ini. Okay, yang ikuti kelas kita malam ini. Malam ini adalah kami akan kongsikan nanti link untuk ujian minggu satu. So boleh mula jawab ujian Icon EDD Junior mulai malam ini. Okey, cikgu nak bukanlah nak bocorkan soalan, cikgu nak bagi tahu sikit. Dalam ujian minggu satu ni ada 20 soalan objektif. Okey, 10 soalan pertama adalah soalan umum. Soalan umum mengenai fizik. Tapi 10 soalan yang kedua itu adalah soalan yang berkaitan dengan kelas cikgu pada 24 Januari yang lepas, Ahad lepas. Maksud dia siapa yang follow kelas cikgu hari tu mesti boleh jawab dengan kacang saja ABC. Kalau tak boleh ulang siaran cikgu tadi pun boleh jawab. Kalau anda terlepas kelas minggu lepas, boleh tonton semula siaran kelas cikgu tu. Kamu pergi channel cikgu, cari cikgu punya siaran pada 24. Tonton ataupun kamu boleh muat turun. Cikgu ada letakkan satu link di sana, slide yang cikgu kongsikan. You study slide itu pun boleh jawab ujian, insyaAllah. Sebab soalannya cikgu prepare daripada apa yang cikgu sampaikan pada kelas 24 Februari itu. Kelas yang pertama Form 4 KSSM. So kalau anda betul-betul nak jadi ikon fizik EDD Junior, pergi. Ingat semula apa yang cikgu ajar pada 24 Januari. If you miss my class, you just go to my channel and find my video on 24th of January. Dan cubalah jawab. Soalan ni boleh jawab berulang kali, betul tak Teacher Lu? Try sampai dapat. Sebenarnya boleh ulang-ulang. Haras, Zulkarnain, semua Syam di sini, semua ada peluang. Edison Lee. Siapa lagi? Tuan, Vin. Ada juga beberapa student saya malam ini. Okay, Esmeralda, Rabiatul. Cubalah jawab soalan itu dan uji kefahaman kamu sejauh mana kamu kenal fizik ini. So cikgu rasa cikgu, kawan cikgu, cikgu Ana dah kongsikan link soalan ujian. Jadi cuba jawab. Kalau tak pasti, I think the first 10 itu tak ada masalah. Memang sangat senang. General. The second 10 itu kamu kena refer my classes on 24th of January itu dan jawab. Kalau rasa terlalu panjang nak tengok, baca nota yang cikgu lapis. Sebenarnya Teacher Lu, setiap
kelas yang saya adakan, contoh kelas pada hari ini, saya akan kongsikan link slide yang saya tunjuk ni dalam bentuk PDF. Supaya senang untuk pelajar-pelajar membuat rujukan semula. Okay, so okay, bagus. So selain daripada you refer back to this video, kamu ada satu rujukan. So dengan itu saya harap kamu akan lebih faham. So pergilah cari di video description. Semua kelas cikgu-cikgu dah sertakan sekali dengan link untuk slide nota. So boleh download. Tak perlu bayar pun. Percuma saja. Memang percuma. You download. You keep for yourself. Itu adalah sedikit hadiah kecil. Itu saja yang cikgu mampu beri untuk kamu. Okay. So, tapi manfaat seumur hidup. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ya, ada. Jadi cikgu rasa itu saja daripada cikgu malam ini. Dan jangan lupa nanti isikan link sijil juga. Link sijil kelas kita. Link sijil belum naik lagi ya. Nanti cikgu Ana akan kongsikan. Okay. Daripada malam ini. Guna email EDD isi ya, e-sijil. So, cikgu Hasita nak baca code access untuk link sijil? Okay, code access dia macam biasa. Hashtag. Code access untuk link sijil kita hashtag kelas IUEDD. Semua huruf besar. Okay, cikgu ulang code access untuk link sijil kelas pada malam ini. Itu ada dikongsikan oleh cikgu Ana. Hashtag kelas IUEDD. Ingat hanya yang ada email EDD saja. Boleh mengakses. Kalau anda belum ada email EDD, boleh apply email EDD terlebih dahulu. Cepat-cepat apply, percuma saja kan? Betul. Banyak manfaat. Saya rasa itu saja perkongsian saya pada malam ini, Teacher Lu. Kepada pelajar-pelajar di luar sana, khususnya calon-calon SPM. Cikgu ucapkan terima kasih kepada anda kerana sudi stay up sampai sekarang 10.37 dan cikgu segala yang baik itu datang daripada Allah dan apa-apa yang kekurangan itu adalah daripada kelemahan diri cikgu sendiri sebagai insan biasa. Jadi sekiranya ada yang bermanfaat yang dapat kamu ambil pada malam ini, mudah-mudahan ia memberi manfaat walaupun sedikit. Mudah-mudahan adalah manfaatnya untuk anda. Okey, itu saja daripada saya, Teacher Lu. Cikgu Harsita, thank you. Apa kata Cikgu Fairuza? Cikgu Fairuza nak cakap apa-apa kat calon SPM ni? Alright, sangat seronok. Okey, kita masih ada masa sebelum SPM yang sebenar. Okey, jadi gunakan masa anda dengan sebaik mungkin. Okay, tak faham subjek apa, susah nak faham apa benda, senang saja. www.academyyoutuber.com, macam-macam kelas ada di situ. Kamu boleh cari saja. Okay, nak subjek apa? BM, fizik, kimia, bio, perniagaan pun ada. Right? Okay, jangan lupa. Ada masa lagi. Jangan buang masa dengan game saja. Okay, nak game lepas SPM boleh. Okay. Sekarang tumpukan masa yang terhad ini dengan peluang yang ada ini, gunakan dengan sebaik mungkin. Alright, terima kasih. Ya, cantik. Cikgu Ana. Cikgu Ana petugas rumus kat belakang control host. Cikgu Ana tak dengar suara Cikgu Ana juga. Okay, good luck semua anak-anak pelajar. Jangan lupa rajin buat latihan. Okay, Cikgu Lu. Okay, Haras, thank you for your support. Okay, mungkin Haras ada sedikit. Haras tak cakap apa-apa. Bagi sepatah dua kata, Haras. Assalamualaikum and first of all, thank you to my teachers who gave me a chance for to speak here. Saya kan cakap banyak tapi I would like to say good luck to those who took the exam, SPM exam 2020 this year. Last year, but it was supposed to be this year. Okay. Thank you, Adik Haras. Okay, nampaknya masa pun
tamat dah lebih overtime 10 minit dah. Okay, teacher ingin ucapkan okay, congrats, selamat menduduki peperiksaan SPM. Teacher ucap dulu. Mana tahu nanti minggu depan tak sempat nak bersama dengan Cikgu Hasita bersama konti kan? Teacher ucap dulu. Kalau sempat, okay, teacher jumpa yang lagi kat kelas tuition Ayu yang akan datang. Okay, bye semua. Jumpa lagi. Pastikan tinggal 30 minit isi CJ ya. Jangan lupa. Bye. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.